Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam kepada semua murid. Baik, jadi uh, minggu lepas kita telah mula pecutan SPM eh. Kita telah pun bincang kertas 2, betul. Okey. Jadi hari ini kita akan sambung masih lagi kertas 2, kita akan sambung Uh, bahagian B iaitu novel dan juga bahagian C iaitu rumusan. Uh, seterusnya insyaAllah kalau sempat kita akan uh, pergi kepada kertas satu karangan. Eh. Okey, kalau ada sebarang masalah tentang cikgu punya suara, terus bagi tahu eh. Cikgu risau kadang-kadang line terputus apa macam last, last week eh. Okey, yang baru masuk seperti biasa tulis masing-masing. Okey, boleh tengok ah apa yang cikgu share. Okey, terima kasih Afa Rafana. Okay. Jom, Okay, sorry eh, dia bergerak sendiri pula. Besarkan sikit. Okay, boleh nampak? Eh? Boleh? Baik, Okey, berdasarkan pengalaman cikgu menanda a uh, bahagian novel ni, okey ramai murid yang ditinggal tau, dia tinggal soalan satu ni, dia tak buat. Lepas tu dia buat nombor dua. Kan? Okay, kenapa dia tak buat nombor satu ni? Pada nombor satu ni yang kamu boleh skor empat markah tau. Nampak? So markah dia adalah empat. Nampak? Empat markah kamu boleh skor memang bagi free je kenapa bagi free sebab jawapan dia kat mana jawapan dalam petikan je kamu copy and paste je salin balik je kan tapi kenapa cik dengan murid cikgu dengan boleh cikgu mereka ni tetap tak jawab soalan satu ni Okay, ni tak nak jawab eh Okay, dia kata baik baca petikan novel di bawah dengan teliti kemudian jawab soalan yang berikutnya dengan menggunakan ayat anda sendiri. Okey. Baik. Mereka berjalan melalui satu lorong yang agak sempit di di kanannya dinding konkrit manakala di sebelah kirinya pula ialah dinding kaca lut sinar yang membolehkan Farisha melihat deretan ruang kerja beberapa puluh orang pekerja soft lab yang sedang tekun dengan tugas masing-masing. Di sebelah kiri ini ialah jabatan pembangunan perisian terang akrab apabila dia melihat Farisha meninjau ninjau. Wow, ramai juga ya, kata Farisha kagum. Mereka berdua tiba di hadapan sebuah pintu kecil yang memerlukan imbasan retina dan juga jari. Pintu itu tidak diletakkan sebarang tanda kita akan memasuki pusat dua dari pintu belakang. Kata Akram apabila dia terlihat wajah Farisya seperti sedikit keliru. Oh, maafkan saya. Saya ingatkan pintu tanah tadi. Heran pula sebab ada pengimbas diletakkan di sini. Balas Farisya yang hampir tertawa apabila memikirkan kebodohannya. Baik. Berdasarkan petikan di atas, nyatakan keadaan soft lab. Ha, sudah. Okey. Jadi macam mana nak jawab? Ha, macam mana nak jawab? Kita salin balik frasa soalan. Macam mana? Keadaan soft lab ialah Okay, keadaan soft lead ialah apa dia? Okay, siapa boleh bagi jawapan? Macam mana keadaan soft lead? Jawapan dalam petikan ini saja. Kalau empat markah, kamu berikan tiga keadaan saja. Lagi satu markah tu markah bahasa. Ingat, ha? Eh? Tapi kalau kamu nak senaraikan lebih markah pun tak ada masalah. Pemeriksa tak akan potong. Lagi banyak jawapan lagi bagus. Okey. Ha, respon, bagaimanakah keadaan soft lab dalam petikan ini? Aku ada yang respon some okay, farina fatihah sempit Ya yeah, betul lorong yang agak sempit Okey apa lagi Di kanannya dinding konkrit. Ya, betul. Di kanannya dinding konkrit. Di kanannya dinding konkrit. Okey, betul keadaan ya. Okey, apa lagi? Baru dua jawapan. Apa lagi? Memel di sebelah kiri dinding kaca Luxina. Di sebelah kiri dinding kaca Luxina. Sorry ya, cikgu punya bergerak sendiri. Makin seram lah cikgu. Ha, sudah. Ada hantu, cikgu. Okey. Di sebelah kiri pula ialah dinding kaca lutsina. Okey, betul. Apa lagi? Memerlukan imbasan retina dan juga jari. Ya, yeah, betul. Okey, sorry, sorry. Oke okay, kejap ah. Eh? Ya okay, kejap aku nak stop share ya. Aku nak restart. Terima kasih telah <laughs> menonton! Okey, kejap eh. Sebab cikgu tak boleh scroll kat atas tak tahu kenapa. ओके किज गिजा Sekejap ya, lah, admin akan share screen balik eh. Okay, admin, admin buka bahagian B soal novel tadi. Ah, okay, Amin. Thank you. Okay, sorry ya, kelas. Ah, maknanya hari ini kita terpaksa ah, respon dekat dalam chat saja. Nanti cikgu format oleh cikgu punya laptop. Okay, jadi tadi kita dah jumpa jawapan dah. Uh, ah, Amin, besarkan sikit. Okey. So ada dah tiga jawapan tadi kan. Yang pertama tadi Yang pertama tadi ialah iaitu lorong yang agak sempit. Lepas tu di kanannya dinding konkrit. Kemudian di sebelah kirinya ialah dinding kaca lut sinar. Okey, lepas itu di sebelah kiri ialah jabatan pengurusan perisian. So dia ada lebih daripada tiga jawapan. Kalau kamu nak selamat tulis empat jawapan. Okey. So kalau empat markah, tiga jawapan pun boleh eh. Satu markah lagi markah bahasa. Baik. Okey, I admin mean scroll bawah nombor dua. Baik. Jauh. Okey, nombor dua ni uh, kita kena jawab berdasarkan kita punya pembacaan. Eh. Jadi setiap negeri dah ada novel masing-masing. Form 4 dan juga form 5. Kamu diberi kebebasan untuk pilih form 4 ataupun form 5. Okey. Uh, sebagai contoh dekat uh, Penang, Kedah, Perlis. Kalau form 4, apa? Uh, jendela menghadap jalan form 5 songket berbenang emas okey kalau negeri selangor apa dia Lieutenant Adnan Wira Bangsa kan? Betul? Ha, ah, Okey, jelas eh. Baik, jadi Okey, uh, jangan risau. Untuk soalan dua ni, dia akan keluar novel. Dia akan keluar semua semua novel. Kamu boleh pilih mana yang kamu nak jawab. Okey. Uh, admin boleh scroll bawah. Baik, soalan dia. Berdasarkan dua buah novel yang anda pelajari, huraikan satu peristiwa bagi setiap novel yang menggambarkan perasaan kasih sayang. Okey, Soalan macam ni jarang berlaku eh. Biasanya dia suruh kamu jawab satu novel saja. Tapi kali ini boleh. Oh, lawa. Ya, yeah. ya. Yeah. Tak ada. Tak. Ya, dia uh, admin buka balik yang tadi. Eh bukan ni. Uh, ini kertas satu. Kertas dua, yes. Sebab saya tak boleh control screen. Okay, baik. Okay, jadi sekarang ni kamu kena ambil satu novel form 4 dan juga satu novel form 5. Kamu kena membuat banding beza. Ah ha, bukan banding beza, kamu jelaskan apa dia satu peristiwa dekat novel form 4 dan satu lagi peristiwa dekat novel form 5. Okey contoh, Cukup ambil kat sini. Okey, tak payah buat jadual, kita buat dalam bentuk perenggan sebab jawab dalam bentuk esay ya bukan jadual eh ini macam masalah hari ni eh dengan skrip tiba macam ni Okay baik so cara nak jawab macam ni eh sorry saya terpaksa tulis dekat dalam ni Baik. Pertama sekali kita kena buat pendahuluan. Pendahuluan paling senang nak buat sebab kita boleh ambil daripada soalan saja. Macam nak buat macam ni. Okey, tengok dekat meeting chat ni. Okey, berdasarkan novel apa? contohlah cikgu ambil novel Jendela Menghadap Jalan contoh. Berdasarkan novel Jendela Menghadap Jalan Berdasarkan novel jendela menghadap jalan. Lepas tu kamu kena tulis sekali dia punya pengarang. Ya. Yang dikarang oleh. Ruhaini Makdarin. Dan novel Afonfai. Lah, Ambil contoh. Tongkat berbenak Mas. songket berbenang emas. Okey, berdasarkan novel Jenama Madak Jalan yang dikarang oleh Rani Madarin dan novel Songket Berbenang Emas yang dikarang oleh Kairudin Ayyib. Okey, apa lagi? Kuraikan satu peristiwa. Terdapat satu peristiwa yang menggambarkan perasaan kasih sayang. Okey, jelas. Kasih sayang. Okey, itu cara nak buat penaluan. Penaluan pun ada markah eh. Kalau kamu tak buat penaluan kamu tak akan dapat markah penuh. Okey jelas eh kamu kopi daripada soalan je. Okey faham baik sekarang kita masuk isi pula. Okey okey dia kata dia nak satu peristiwa. Okey sekarang ni bila dia kata nak satu peristiwa kamu kena tulis dulu peristiwa. Okey. Ah okey bag bagus. Peristiwa pertama ialah Okey bagus Alif Kuzaimi. Alif Kuzaimi duduk dekat mana Alif Kuzaimi? Pening, Pening dekat mana? Josh Town. Okey, samalah cikgu pun Josh Town Sekolah mana? Pening Free School. Oh, SMK Josh Town. Oh, dekat dengan mak cikgu lah. Cikgu pernah pergi sekolah tu. Peristiwa pertama ialah Lily sanggup mengorbankan cuti sekolahnya bersama kawan-kawannya. Ha, bukan sama kawan-kawan. Bukan dengan kawan-kawan dia korbankan cuti. Dia seorang je. Lily sanggup mengorbankan cuti sekolahnya. Hai. Cuti sekolahnya. Ha, bolehlah bersama kawannya. Semata-mata untuk pulang ke kampung. Okay, ini baru ayat pertama. Dia ada dua bahagian tau. Apa bahagian kedua? Kita kena jawab soalan. Apa yang menggambarkan peristiwa ini menunjukkan kasih sayang? Apa yang menggambarkan kasih sayang? Macam mana? peristiwa ini menggambarkan kasih sayang kerana apa? Kasih sayang kerana Lily akur kepada kepada apa? Perintah ibunya untuk pulang ke kampung. Bila dia ikut cakap ibu dia maknanya dia sayanglah ibu dia kan. Kalau dia tak dia degil, dia berkeras nak balik kampung, so dia tak sayang ibu dia lah. Okey, jelas. Okey, itu peristiwa daripada novel Jendela Menghadap Jalan. Okey, tahu tak apa dia peristiwa yang menggambarkan perasaan kasih sayang bagi novel Songket Berbenang Emas? Okey, bagus Alif. Okey. Tengok dah problem lagi gerak-gerak sendiri. Okey, peristiwa memberhentilah omong cikgu ni Okay, kejap, kejap. Okay, tak apa. Cikgu saya balik eh. Peristiwa kedua ialah Dahlia sanggup keluar dari asrama demi menjaga adik beradiknya kerana ibu bapa dahlia berada di hospital. Okey betul. Okey, seterusnya kita ambil bahagian yang kedua pula. Peristiwa ini menggambarkan kasih sayang menggambarkan perasaan kasih sayang. Kerana apa? Kenapa? Kudemi, kenapa menggambarkan kasih sayang? Apa sebab dia? Kerana Lily tidak sanggup melihat masa depan adiknya musnah kan sebab adik-adiknya masih lagi belajar kan jadi biarlah kakak dia kakak dia sebagai kakak berkorban okey baik jelas eh So untuk novel ni tak perlu buat kesimpulan. Ingat sebab markah dia enam saja. Okey jelas eh? Eh, sorry sorry. Lili lili ah dah lah dah lah. Dah lihat. Okey, sekarang ada tak yang nak respon untuk novel-novel yang lain? Kalau ada boleh terus tulis kat sini. Okey, boleh boleh. Boleh terus tulis. Uh, tak payah buat penahluan. Terus tulis isi dia. Tak kisahlah novel apa-apa saja. Okey. Boleh respon sekarang eh? dekat sini pastikan kamu klik everyone. Ha, jangan klik cikgu saja. Klik everyone. Okey ada tak yang ada tulis sekarang ni eh? Okay, ada kan? Uh, bukan cikgu Ini admin Ini Kertas satu uh, Sama kertas dua tadi Okay kalau tak ada Cikgu nak pergi ke rumusan ni Ada Okay, tak ada eh. Okay, tak ada betul eh? tak ada? Okay, ada ada. Natasha. Peristiwa di mana Azra masa retina scanner di rumah Farisha. Okay, betul. Tapi Natasha, jangan buat macam ni. Eh? Kesan tetap bahasa. Tulis macam ni tau. Peristiwa pertama ialah Ah, ha, biasa macam tu. Azrai memasang retina scanner di rumah Farisha. Titik. Peristiwa ini menunjukkan kasih sayang, perasaan kasih sayang antara abang terhadap adiknya. Okey, lain ada tak? Tak ada? Ha? Okey, kalau tak ada, kita terus pada rumusan. Eh? Okey, Amin pergi ke bahagian C. ah boleh guna selain itu seterusnya boleh tapi kalau kalau boleh kita gunakan peristiwa pertama peristiwa kedua tu saja okey baik ah okey sekarang kita lihat bahagian rumusan okey ada tak seorang volunteer nak baca ada? Tak ada? Masih guna kena cepat ni. Okey baik. Bahan satu konsep sekolahku sejahtera dilancarkan pada bulan eh pada dua puluh satu Februari dua ribu dua dua di pusat konvensyen antarabangsa Putrajaya PICC. Konsep sekolahku sejahtera menggariskan empat belas elemen iaitu selamat, sihat, seronok, etika, empati, jadi diri, adab, sopan, harmoni, tekun, teliti, terampil, eksplorasi, rasional dan artikulasi. Secara asasnya, kesemua elemen tersebut telah lama diperkenalkan di sekolah. Namun, perkenalan konsep sekolah kusjatera ini bertujuan untuk mengangkat 14 elemen tersebut secara lebih terperinci, bersasar dan berterusan. Penekanan konsep ini penting untuk memastikan pelajar yang lahir daripada sistem pendidikan negara mampu bersaing pada peringkat dunia. Konsep sekolah kusjatera penting bagi memastikan sekolah tetap menjadi tempat yang selamat, seronok dan melahirkan murid yang sihat melalui konsep ini sekolah akan menjadi platform ampuh untuk membentuk etika, empati, jati diri, adab sopan, harmoni, tekun, teliti, terampil, eksplorasi, rasional dan artikulasi dalam kalangan murid. Kesemua nilai ini sangat penting untuk disuburkan dalam jiwa masyarakat, khususnya generasi muda kerana hanya insan yang kaya jiwanya dengan pelbagai nilai mampu memberikan sumbangan optimum kepada bangsa dan negara. Untuk mencapai matlamat yang digarap dalam sekolah aku sejahtera, bukannya mudah. Tetapi, bukan juga mustahil seandainya mendapat kerjasama yang ampuh daripada pelbagai pihak. Namun, wujud pelbagai cabaran dalam melaksanakan konsep sekolah aku sejahtera. Untuk mendapatkan kerjasama seluruh warga sekolah bukannya mudah. Dan samping itu, pengaruh rakan sebaya yang negatif juga menjadi cabaran dalam pelaksanaan konsep ini. Kesimpulannya, konsep sekolah ku sejahtera perlu dijayakan demi kemakmuran negara pada hari muka. Okey. Baik. Okey, sekarang kita lihat dulu bahan satu eh. Pertama sekali kita kena tahu dia punya fokus. Kan tahu fokus kan? Langkah usaha kesan kebaikan keburukan itulah dia fokus. Okay, siapa tahu apakah fokus bagi bahan satu ni? Apa fokus dia tentang apa? Kesan. Ya, Razi, kesan Uh, cuba lagi. Ya, mawadah. kebaikan. Okey, kamu boleh gunakan macam-macam kata kunci ya, kebaikan, kepentingan, manfaat, apa lagi? Uh, kelebihan. Okey kan? Eh? Faedah. Okey, jadi kat sini kelebihan apa? Ah uh, ya Nabil, kebaikan mengamalkan konsep sekolahku sejahtera. Betul ya kebaikan mengamalkan konsep sekolahku sejahtera. Okey bagus. Baik. cuba gariskan apa dia kebaikan. Kebaikan konsep sekolahku sejahtera dekat bahan satu. Ada tak? Ah ha, cuba senaraikan apa kebaikan dia. Keluar komen eh. uh, admin boleh tak tekan komen sebab tak keluar komen kat sini. Okey. okay, okay. Besar pula komen dia. Macam hari ni. Banyak sebaran nak belajar hari ni. Jangan stress. Jangan stress semua. Dalam bola tak boleh tengok. Eh. Okey. Kebaikan mengamalkan konsep. Okey. Untuk suburkan jiwa masyarakat. Okey. Dekat perenggan mana? Perenggan pertama ke perenggan kedua? untuk suburkan jiwa masyarakat di mana? Perenggan satu ke perenggan Kita Okey, tengok jawapan Natasha Alicia, pastikan sekolah tetap menjadi tempat yang selamat dan seronok dan melahirkan murid yang sihat. Ya, yeah, betul. Okey, mana yang cikgu pin kat dekat sini tu? Mana betul eh? Perenggan yang kedua. untuk memastikan pelajar lahir daripada pendidikan negara mampu bersaing pada peringkat dunia. Ya betul, Farina. Farina Fatihah. Okey, lagi ada lagi tak jawapan lain? konsep sekolah sejahtera dapat bentuk etika empati ya yeah, betul ini antara uh, kita panggil elemen yang digariskan dalam konsep sekolah sejahtera. bertuah uh, ya murid-murid sekarang uh. kan pergi sekolah si, uh, cium tangan cikgu cikgu payungkan hujan zaman cikgu tak ada macam tu eh uh. masuk sekolah lewat kena penampang. tak ada macam ni eh kena penampar lah, kena lari padang lah, kena berdiri lah. Tapi kami okey je, ya? tak dendam dengan cikgu pun. Okey. Uh, kita lihat pula bahan yang kedua. Ada lagi tak tentang kelebihan ataupun uh, manfaat konsep sekolahku sejahtera. Okey, tengok bahan yang kedua. Aik. Bismillahirrahmanirrahim. Alamak, admin. Tolong skru bawah admin. Kita Eh. eh ya ini kertas 1 Amin. Ah buka balik kertas 2. Ah ya eh, Amin buka kertas 2 tadi. admin buka kertas dua. Okey. Bawah sekali. Okey, atas sikit. Okey, ni. Baik. Uh, bahan dua. Okey, bahan. Okey. Uh, sekolah aku sejahtera. Eh. Sekolah aku sejahtera. Ini puisi ya. Eh. Agenda negara. Mandu guru melahirkan insan cemerlang, menyemai benih-benih nilai di jiwa-jiwa suci harapan usaha, biar perkasa menangkis segala pengaruh negatif demi melonjakkan ketamadunan bangsa di dada langit globalisasi. Sekolahku sejahtera terjamin keselamatan anak bangsa meneroka segala ilmu dan kemahiran tuntutan zaman Biargah nama Malaysia di persada dunia. Nukilan AB Rod Stepping. Baik. Okey, dekat sini ada tak lagi kelebihan konsep sekolahku sejahtera? Apa kelebihan dengan konsep sekolahku sejahtera yang telah dibawa ataupun yang telah diperkenalkan oleh pihak Kementerian Pendidikan Malaysia? Apa dia? Okey macam tadi kita jelaskan apa tadi? Terjamin keselamatan anak bangsa. Ya yeah, betul. Terjamin keselamatan anak bangsa. Okey, boleh terima daripada Cik Natasha. Okey lagi. Melahirkan insan yang cemerlang. Okey. Kalau boleh kita salin balik frasa yang mula-mula memandu guru memandu guru pula memandu guru melahirkan insan cemerlang okey lagi jangan potong-potong eh Mandu guru tu maknanya uh, lebih kepada memimpin guru untuk melahirkan murid yang cemerlang. Itu maksud memandu guru. Okey, lagi ada lagi tak? Ah, ha, ada lagi. Jawapan dalam teks je. Biar gah nama Mel nama Malaysia di persada dunia. Okey, kurang tepat. Apa lagi? Ah ha, ni yang paling senang ni, nampak. Menyemai benih-benih nilai dia jiwa suci. Uh, melayu kesenian adalah menyemai benih-benih nilai di jiwa jiwa suci harapan nusa. Okey jelas eh? Tak apa typo pun eh. Okey. Neroka segala ilmu dan kemahiran tuan zaman. Ya, yeah, boleh diterima juga. Eh? Okay. So, bahan dua ni kita dah, dah, jumpa ada empat kan? Okay, baik. Jadi, bahan satu tadi kita dah jumpa tiga. Bahan dua kita jumpa empat. Eh? Termasuk jawapan Ain Soleha tadi. Okay, kita pergi kepada bahan tiga. Bahan tiga. Okay, Admin boleh pergi ke bahan tiga, bawah sekali. Ah, Admin boleh pergi ke bahan tiga. và sẽ có thể là controlling Okey, terima kasih Amin. Baik, pengaruh modernisasi yang begitu meluas menjadi cabaran dalam pelaksanaan sekolahku sejahtera. Kerana pengaruh modernisasi banyak mempengaruhi sikap generasi kini. <tuh> Saya setuju bukan mudah hendak mengubah sikap yang sudah sebati dalam diri murid. Tambahan pula masih terdapat ramai buah apa yang mengabaikan penerapan nilai dalam diri anak-anak. Okey, dekat sini kita sendiri ketentukan sama ada bahan tiga ini fokus satu iaitu kebaikan ataupun fokus yang baru. So kita tengok balik. Bahan satu, bahan dua boleh keguna fokus yang sama. Ah Betul sebab bahan satu bahan dua tu memang fokus yang sama. Kedua-dua kedua-duanya tentang kebaikan. Yang paling penting nanti bila kamu dah, dah nak buat rumusan tadi, kamu kena ambil sekurang-kurangnya satu isi daripada bahan satu ataupun sekurang-kurangnya satu isi daripada bahan dua. At least kamu sentuh bahan. Tu je. Ya, yeah, bahan satu pun ada cebaran ya yeah. betul betul betul. Ah uh, betul betul bahan tu pun ada cabaran juga. Nanti cikgu scroll balik eh. Okey, tengok bahan tiga dulu. Ah uh, so tadi Farina Fatihah dah bagi tahu cabaran. So fokus ni ialah cabaran. Tapi nanti kita pergi balik ke bahan satu eh. Okey, jadi uh, dia punya fokus ialah cabaran. Cabaran apa? Cabaran konsep sekolahku sejahtera. Okay, eh? So inilah dia fokus dua. So dekat bahan tiga ni, berikan cabaran yang kamu lihat. Apa dia? Apa dia cabaran dia? Apa dia cabaran? Cabaran tu macam halangan ataupun masalah ataupun apa dia kekangan yang berlaku, rintangan, pengaruh modernisasi. Ya betul. Nampak kat sini. Pengaruh modernis modernisasi banyak mempengaruhi sikap generasi kini. Ya betul. Lagi apa masuk pengaruh modernisasi maknanya uh, bila generasi kini dah terdedah dengan kehidupan uh, yang serba moden kan berlaku uh, kita punya pengaruh ada sesuatu pun sudah makin meluas kan so itulah dia cabaran untuk kita pupuk ataupun untuk kita uh, menyambut baik konsep sekolah aku sejahtera okey apa lagi yang lain selain pengaruh modernisasi apa lagi Bukan mudah untuk bukan mudah hendak mengubah sikap yang mudah sebati dalam diri murid. Ya. Betul. Sebab itulah ada peribahasa melentur buluh biar dari rebungnya. Kalau kita nak didik uh, sikap ataupun peribadi anak-anak tu hendaklah bermula sejak kecil. Kan okay, bila dah dewasa umur 16 20 tahun dia dah ada sikap memberontak. Ha, sikap buruk atau persekat tu dah sebati dalam jiwa. Susah kita nak, nak nak apa? nak pulihkan balik, nak ubah balik sikap tu menjadi orang yang lebih baik. Okey, apa lagi seterusnya? ibu bapa yang mengabaikan penerapan nilai dalam diri anak. Ya, betul. Kebanyakan ibu bapa sekarang ni uh, tidak menerapkan nilai-nilai murni ataupun nilai-nilai yang baik. Kerana apa yang terlihat pada zaman sekarang ni, ibu bapa kedua-duanya kebanyakan bekerja, berkerjaya. Kan? Jadi tak ada masa yang tak ada masa untuk uh, bersama dengan anak-anak kan jadi itulah menyebabkan berlakunya perubahan uh, perlakuan ataupun peribadi anak-anak sehingga anak-anak tu memberontak dan dia dan dia uh, menjadi merubah uh, kepada perwatakan yang negatif. Okey. So kita dah jumpa tiga uh, isi bagi fokus yang kedua iaitu cabaran. Betul. Okey, sekarang kita pergi balik ke bahan satu. Oh, tidak scroll. Okey, boleh tak admin scroll bahan satu? Sorry, oh, dengar ni. Okay, terima kasih, Amin. Okey, baik. Bahan satu tadi, um, siapa cakap ada-ada kan? Ada bagi fokus dua kan? So, mana dia fokus dua? Ada tak fokus kedua? Iaitu cabaran. Apa halangan? Apa rintangan? Apa masalah kalau kalau kita nak lahirkan konsep sekolah aku sejahtera? Kita nak realisasikan konsep sekolah aku sejahtera? Ya, betul Farina Fatihah. Untuk mendapatkan kerjasama sama seluruh warga sekolah bukan mudah. Betul. Sebab bila satu dasar yang baru ni turun ke sekolah kan, memang akan adanya bebanan ataupun pertambahan kerja. Cikgu akan kena buat macam-macam kerja, kan? Jadi memang susahlah untuk semua guru tu sama, Kan? Pengaruh rakan sebaya yang negatif, ya betul. Sebab kawan-kawan yang negatif ni memang selalu men, men, men apa? Mendorong kita ni untuk melakukan benda-benda yang tak baik. Aja, jadi itulah masalahnya. Okay, so ada dua bahan. Eh, dua bahan pula. Ada dua isi bagi bahan. Satu iaitu fokus, dua. Okay, tak apa. Sekarang cikgu akan tunjukkan cara nak buat rumusan yang sebenar. Eh. Okay, admin boleh stop sharing. Saya akan share. Okay. Okay, kita ada lebih kurang 5 minit lagi dan kita sempat-sempat ini so. Rumusan yang kamu kena skor betul-betul eh. Okey. Kejap eh. Redol lah cikgu dengan laptop ni. Okey, baik. Kita lihat cara nak buat pendahuluan. Eh. Okey. Pendahuluan ni walaupun cikgu dah terang banyak kali dalam kelas cikgu masih masih ada lagi yang tak tahu nak nak buat pendahuluan. Banyak tulis apa petikan ini petikan ini petikan ini salah. So nak pendahuluan kita kena mulakan dengan rumusan ini eh. Rumusan ini membincangkan apa? membincangkan apa dia punya fokus satu tadi? Apa fokus satu tadi? Kepentingan ataupun kebaikan jadi kan. Kebaikan. Konsep. Sekolah pun sejahtera. Dan cabaran. Caraban pula dan cabarannya. Okey cabarannya cukup cabaran ni saya tak uh, kamu tak payah tulis dan cabaran konsep sekolahku sekadar tu tak payah ha? ringkas saja okey baik so dapatlah kamu dua markah sekarang kita buat perenggan bagi fokus pertama iaitu kebaikan okey kebaikan konsep sekolahku sejarah terang ialah apa dia kita ambil balik isi kawan kamu tadi eh Ah, memastikan sekolah tetap menjadi tempat yang selamat. Okey, kita ambil yang ni eh. Ialah Lepas ialah kena ada subjek. Apa subjek dia? Apa subjek dia ialah apa yang mestikan kita ambil sekolah ialah sekolah tetap menjadi tempat yang selamat, seronok dan melahirkan murid yang sihat. Okey. Titik. Seterusnya gunakan penanda wacana. Seterusnya Okey, seterusnya apa lagi? untuk memastikan pelajar yang lahir daripada okey seterusnya memastikan pelajar yang lahir pada peringkat dunia Okey, konsep ini dapat memastikan pelajar yang lahir daripada pendidikan negara. Ataupun seterusnya, pelajar akan dilahirkan daripada pendidikan negara yang mampu bersaing pada peringkat dunia. Okey, cukuplah dua isi bagi bahan satu. Kita ambil lagi dua isi dekat bahan dua. Eh? Okey, kita sambung balik je. Di samping itu, kita ambil dua isi dekat bahan dua tadi. Okey, kejap. Terjamin keselamatan anak bangsa. Okey, di samping itu, apa kebaikannya? Uh, Konsep sekolahku sejahtera dapat menjamin, dapat menjamin kesempatan anak bangsa. Lagi satu isi kita kopi saja dan melahirkan insan cemerlang. Okay, so dah ada empat isi bagi fokus satu. Dan kita ambil dua isi daripada bahan satu dan dua isi daripada bahan dua. Okay, perenggan yang seterusnya. Kita ambil cabaran pula. Okay. Eh? Cabaran konsep sekolahku sejahtera ialah apa dia kita ambil balik isi tadi eh mana tadi ya yeah ialah pengaruh modernisasi modernisasi ialah pengaruh modernisasi okey seterusnya apa lagi kita ambil dekat bahan bahan tiga ni Ha, ambil jawapan Aina Lina ni. Seterusnya. Bukan mudah hendak mengubah sikap yang yang sudah sebati dalam diri murid. Okey. Sekarang ni kita ambil lagi dua isi dekat bahan satu tadi. Ha, kita kena sentuh semua bahan. Tak boleh kita ambil sikit-sikit. Okey, apa tadi? Ah, yang ni. Di samping itu Sekejap ya, lah cikgu salin dulu eh. Nanti cikgu betulkan ayat. Sebab salah ni ayat ni. Okay. Ini negeri Perak. Okey, sampai itu untuk mendapatkan kesama seluruh warga negara sekolah kemudah. Akhir sekali, pengaruh kas bahaya negatif juga menjadi cabaran dalam pelaksanaan ini. Okey. So, dah jelas. Eh? Ada 8 isi. Eh? Satu isi bersamaan dengan dua markah. So, dapat 16 markah. Okey, jelas. Yang penting, setiap bahan sekurang-kurangnya kamu kena ambil satu. Ha, okay, eh? Dah siap itu baru kamu buat kesimpulan. Kesimpulan senang saja. Aa, senang saja kesimpulan. Kita kena guna teknik a uh, 7 elemen. Elemen 1 apa dia? Penanda wacana kesimpulannya. Okey. Elemen kedua apa dia? Subjek. Apa subjek dia? kita. Okay. Elemen ketiga apa dia? Elemen ketiga ialah kata bantu. Kita apa mestilah. Elemen keempat apa dia? Kata kerja. Kita mestilah mengamalkan. Ataupun kita ubah tiga lah. Tak payah tiga. So, pihak. Elemen kelima okay, Sabar eh? Elemen kelima apa dia? Tema Apa tema kita? Konsep Sekolahku Sejahtera Elemen keenam Apa dia? Kata hubung eh? Supaya Elemen ketujuh Apa dia? Harapan. Supaya apa? Supaya pendidikan negara kita akan lebih maju. Dah. Ha, ini cikgu asingkan supaya nampak lah cara cikgu nak buat kesimpulan. Sebab kesimpulan ni markah dua. Ramai murid dapat markah satu. Ada yang markah kosong. Kenapa kosong? dia salin balik ke dalam petikan. Tak boleh. Ha? Ya ke? Tu isi eh? Okey, tak apa, tak apa, tak apa. Okey, jadi jelas eh, ha? cara nak buat kesimpulan. Cara nak buat rumusan. Eh. Rumusan ni kamu kena skor sekurang-kurangnya 25 markah. Ha? Ha, sebab memang memang menentukan kamu ni lulus ataupun gagal ataupun dapat A plus ke, nak dapat A solid ke ah. Ha? So rumusan ni yang paling bahaya kalau kamu salah tulis fokus. Kalau salah tulis fokus, kamu hilang separuh markah. Ha, tu paling bahaya. So kena baca petikan dengan teliti. Okay. Baik. Jadi setakat ni ada apa-apa soalan lagi? Ah tak boleh sebab kalau lebih isi nanti ah, uh, perkataan kamu akan lebih. Ah sebab terlupa. Yang paling penting sekali yang paling penting sekali tulis patah perkataan contoh 120 patah perkataan. Kena tulis balik. Kamu kena kira tulis. Eh? Sebab pemeriksa akan kira tau. Kalau tulis, tak ada apa-apa. Tapi seelok-eloknya kamu tulis lah. Kena tulis. Sebab nanti pemeriksa akan kira. Kalau terlebih nanti, markah kamu akan potong. Kena tengok balik. Ah boleh boleh nanti saya upload dekat dalam tu. Dalam Google Classroom. Okey, ada apa-apa soalan lagi?